Hai, Assalamualaikum. So, hari ni I akan makan nasi beriani Asif yang famous tu, yang Bukit Bintang. Tapi dia sekarang ni dia dah tutup cawangan Bukit Bintang. Dia buka dekat Taman Nirwana Ampang dan M Suite dekat Jalan Ampang. Sebelah dengan apa mall tu, tak ingat dah. Tapi kat situlah M Suite. You boleh waste M Suite beriani Asif. So, kalau lunch hour biasanya memang ramai orang, ramai pack orang, biasanya orang office lah makan kat situ. And then dinner pun ramai. So hari ni I akan try ayam dia, beriani ayam dia yang famous. Dan ini memang paling banyak orang order. Dan juga lamb dum biryani, kambing biryani dum. So ni lah. Dia akan bagi macam gravy kuah ni. Ni I take away. Lepas tu dia bagi salad. Yeah, that's it. And then I ada order extra. Boleh tengok ni. Lamb masala. Okay. Actually yang famous adalah lamb kade ke apa? Lamb kade. But then macam yang tu banyak sangat. So takut tak habis. So I order lamb masala. Nanti next time kita akan try yang tu lah. Lamb kade tu. So now kita try biryani lamb, okay? Sebenarnya, okay, tengok lamb dia. Sebenarnya I ni pergi cari biryani Asif ni sebabnya craving. Last month baru balik pada India, I makan biryani Hyderabad yang paling sedap lah I pernah makan dalam hidup I. So I sangat-sangat craving. So I cari yang almost nak sama lah, tapi tak tahulah sama ke tak. Sebab yang ni Pakistani cuisine. So see, Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Rasa dia macam nasi Arab tapi lagi strong dia punya spice tu. Sedap. Tapi nak compare dengan biryani Hyderabad yang I makan tu, India tu, yang dekat India, ya Allah, yang tu tak ada tandingan lah. Paling sedap yang pernah I makan. Sedap. Ini okey lah, boleh. So ni adalah antara biryani yang paling famous dekat KL. Nasi dia macam nasi Arab, panjang. Mungkin dia letak saffron for the colour. Okay, now kita try biryani ayam. Ayam dia macam pieces, dia letak macam ni lah, ketul-ketul. Okay, try. Okay. Harga dia kalau biryani ayam ni RM16. Okay, ni nasi dia macam ni. Harga dia RM16. Ayam dia banyak piece tau. Dia ada dalam 5 piece lah macam tu. Small piece. Ayam ni okay, dia macam ni. Biryani ayam. Kita ambil dia punya salad sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedap. Sangat sedap. Wow. Biryani ayam sedap. Ini cari dengan gravy. Normal gravy lah ni. Sedap. Dia tanpa santan ni. Sedap. So bagi pendapat I, ni adalah lagi sedap lah daripada biryani kita, Malaysia punya biryani. This is way better. Sangat sedap.
sedap. Kita try ni tak? Dia kata lamb masala. Wow, daging ni very soft, you see. Sangat lembut. Okay. See this? Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sangat sedap, lembut, and then katanya no MSG. Lepas tu dia, wow, daging ni sangat lembut, tender. Ini sesuai sangat you makan dengan roti ke chapati ke, sedap. Wow, sangat worth. Okay, overall I rasa I bagi 8/9 rating. Sedap. You guys boleh pergi try. Nama kedai dia restoran Beriani Asif. Okay, Google cawangan M Suite. This is I beli dekat M Suite punya cawangan. Satu lagi kat Taman Nirwana, boleh cari kat sana. Google, okay? Bye, selamat mencuba. Sedap. Sedap. Okay, untuk biryani kambing ni, harga dia RM20. Untuk satu set, dia bagi salad and gravy lah. Ni. So, untuk masala pula RM15. Lamb masala, this one. This one is RM15.